Selamat pagi, salam sejahtera. Isu hangat pagi ini, Agung berkuasa untuk gugurkan jawatan Perdana Menteri pada 1 Julai. Berita sepenuhnya, bekas Menteri Undang-Undang berkata, krisis yang ada sekarang boleh diselesaikan dengan mudah, di mana Yang di-Pertuan Agong boleh memanggil Perdana Menteri menghadap dan memberitahu beliau jawatannya sebagai Perdana Menteri akan digugurkan pada 1 Julai 2021. Dalam masa yang sama katanya, Yang di-Pertuan Agong juga boleh menamakan penggantinya dengan serta-merta, kata Datuk Zaid Ibrahim. Beliau yang juga seorang peguam berkata, Yang di-Pertuan Agong juga boleh mengarahkan parlimen bersidang untuk memilih Perdana Menteri baru jika itulah yang difikirkan terbaik. Notis 28 hari untuk parlimen bersidang tidak perlu diikuti kerana kita dalam darurat dan segala keputusan Yang di-Pertuan Agong adalah sah semasa darurat, termasuk isu notis mesyuarat dan ianya tidak boleh dicabar, kata beliau. Bekas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang itu juga berkata, kuasa Yang di-Pertuan Agong semasa darurat sangat luas, di mana baginda boleh memanggil parlimen bersidang esok atau lusa, bahkan boleh pecat Perdana Menteri dan baginda boleh pecat speaker dan sebagainya. Katanya, prinsip raja berperlembagaan di mana Yang di-Pertuan Agong mesti mengikut nasihat Perdana Menteri di bawah artikel 40, perlembagaan itu juga tidak boleh digunapakai semasa darurat kerana Seksyen 14 Ordinan Darurat memberi kuasa penuh kepada Yang di-Pertuan Agong dalam segala hal demi menyelesaikan masalah negara. Ordinan Darurat memberi kuasa kepada Yang di-Pertuan Agong untuk melakukan apa saja walaupun bercanggah dengan prinsip dan undang-undang di bawah perlembagaan persekutuan selagi parlimen tidak bersidang untuk mengubah ordinan tersebut. Perdana Menteri dan penasihat beliau mungkin merasakan jika mereka memberi kuasa kepada Yang di-Pertuan Agong melalui ordinan darurat, mereka boleh mengambil kesempatan berselindung di belakang kuasa Yang di-Pertuan Agong. Mereka akan berkata, Yang di-Pertuan Agong mesti mengikut nasihat kami, kerana itulah lazimnya prinsip raja berperlembagaan, katanya melalui Facebook. Mereka tidak menyangka prinsip biasa tidak laku dalam masa darurat. Yang di-Pertuan Agong dan Raja-Raja Melayu juga ada pendirian sendiri dan tidak mau jadi pak turut, katanya lagi. Jelas Zaid, mereka salah perkiraan mengenai undang-undang darurat yang mereka sendiri gubal, di mana ordinan darurat yang ada sekarang memberi kuasa penuh kepada Yang di-Pertuan Agong. Jadi, isu baginda perlu mengambil nasihat Perdana Menteri sebelum mengambil apa-apa tindakan itu tidak timbul, kecuali parlimen bersidang dan mengubah perkara 14 ordinan darurat sekarang. Perdana Menteri kita, once the cake eat and eat it, kata orang Inggris. Beliau mahu darurat yang memberi kuasa mutlak kepada Yang di-Pertuan Agong dengan harapan nasihat beliau sentiasa diikuti oleh baginda. Itulah sebab orang tua-tua bercerita, pandai-pandai tupai melompat, jatuh juga ke tanah, ujarnya. Sekian isu hangat pagi ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.